Jati Perak ini dilahirkan pada tanggal 20 September 1953. Mendapat pendidikan awal di SK Sungai Besar Bagan Dato' Perak dan SK Tanjung Malim. Seterusnya, beliau melanjutkan pelajaran di Sekolah Menengah Raja Cualan Ipoh, SM Khair Johari Tanjung Malim, SMK Kuala Kubu Baru dan SM Anderson Ipoh. Beliau kemudian melanjutkan pelajaran peringkat sarjana muda ke Universiti Malaya pada tahun 1974 hingga 1976. Pada tahun 1977, beliau mengikuti diploma pendidikan di universiti yang sama. Beliau meneruskan pengajian untuk mengikuti pengajian sarjana pendidikan. Mula berkhidmat di SMK Sultan Abdul Aziz Teluk Intan pada tahun 1978 dan kemudian bertukar antara daerah ke SMK Darul Ridwan Taiping Perak. Kecemerlangannya dalam dunia pendidikan menyebabkan beliau dilantik sebagai pensyarah pendidikan di Maktab Perguruan Sultan Idris pada tahun 1983 hingga 1984. Beliau kemudian berkhidmat di Maktab Perguruan Teknik Kuala Lumpur, Maktab Perguruan Ilmu Khas dan Maktab Perguruan Islam Bangi. Beliau kembali berkhidmat di sekolah sebagai pengetua di SMK Taman Tasik dan SMK Sultan Abdul Aziz Shah Kajang dari tahun 2001 hingga bulan September 2011. Sepanjang kerjaya sebagai pendidik, beliau sentiasa mendapat sokongan padu daripada suami tercinta, Mokhtar bin Jaafar yang merupakan seorang pesara kerajaan. Ketokohan beliau terbukti dengan pencapaian kecemerlangan sekolah, anugerah perkhidmatan cemerlang, anugerah pengetua cemerlang dan anugerah kumpulan pemikir cemerlang. Sepanjang bergelar pengetua, sekolah pimpinannya iaitu SMK Sultan Abdul Aziz Shah telah merangkul anugerah Sekolah Harapan Negara pada tahun 2005. Pada tahun yang sama, sekolah ini juga berjaya merangkul Pusat Sumber Sekolah Cemerlang dan Anugerah Emas Sekolah Cemerlang keseluruhan Sekolah Menengah Negeri Selangor. Pada tahun berikutnya, menerima penganugerahan 4 bintang bilik operasi buku teks sekolah. Pada tahun 2007, kecemerlangan kepimpinannya sekali lagi terbukti apabila mendapat Anugerah Kualiti Surau Sekolah Menengah Negeri Selangor dan Anugerah Pengurusan Nilam Cemerlang. Seterusnya, beliau berjaya merangkul Anugerah Kecemerlangan Pengurusan Kurikulum Sekolah-Sekolah Daerah Hulu Langat, Anugerah Pencapaian Cemerlang Peperiksaan SPM dan Anugerah Seri Asrama Terbilang. Dalam bidang profesional, beliau turut menampakkan ketokohan apabila dilantik menjadi Pengerusi Temuduga Pelantikan Guru Sandaran Terlatih Jururunding Kepengetuaan, Panel Pentaksir Kenaikan Pangkat DG44 ke DG48, Panel Penilai PTK DG44, DG48 dan DG52 dan Panel Penilai Anugerah Sekolah Harapan Negara. Selain itu, beliau juga aktif dalam penglibatan sebagai penceramah kursus-kursus kepimpinan dan pengurusan. Dalam bidang penulisan dan penerbitan, tokoh ini juga ternyata hebat. Beliau merupakan panel editor dan penulis dalam penerbitan buku-buku ilmiah berkaitan pengurusan sekolah. Dalam bidang kemasyarakatan, beliau menunjukkan penglibatan yang aktif sebagai ahli kelab guru SDAM School of Tahfiz and Arabic Malaysia dan ahli Persatuan Kebajikan Penduduk Sungai Kantan peringkat 2. Beliau turut bertanggungjawab sebagai ahli jawatankuasa wanita Sungai Kantan. Selain itu, beliau juga merupakan ahli Kesatuan Guru-Guru Melayu Malaysia Barat dan Persatuan Bekas Pegawai Perkhidmatan Pendidikan. Seorang guru yang merupakan ejen perubahan kepada masyarakat, guru mestilah mempunyai komitmen yang tinggi dan mempunyai integriti yang baik dalam meneruskan pengajaran dan pembelajaran mereka di dalam bilik darjah. Untuk itu, guru mestilah mempunyai 5 kemahiran yang perlu, iaitu kemahiran di dalam kecerdasan intelektual, kemahiran di dalam kecerdasan emosi, kecerdasan spiritual, kecerdasan moral dan juga kecerdasan sosial. Pesanan saya supaya para guru sentiasa menambah ilmu dari semasa ke semasa, kerana pembelajaran yang kita perolehi itu akan membantu kita dalam meyakinkan kita dalam profesi. Tentunya ketokohan, keterampilan dan kepimpinan Wan Hajah Junaidah binti Tun Kimin sememangnya melayakkan beliau menerima anugerah Tokoh Guru Daerah Hulu Langat tahun 2014.